Hai para audiens sekalian, kita bertemu kembali. Terdahulu saya ada menceritakan dalam video tentang kesukaran kaki tangan sekolah SK Abuan yang menggunakan laluan darat, yaitu jalan pembalakan yang menyusuri cerun dan naik turun bukit. Dan video kali ini saya akan menceritakan kepada Anda tentang kesukaran kaki tangan sekolah kebangsaan Abuan, klinik kesehatan Abuan dan penduduk kampung Abuan melalui laluan air. Sekolah Kebangsaan Abuan merupakan sebuah sekolah rendah kebangsaan yang terletak di pedalaman daerah Beluran. Sekolah ini dikategorikan sekolah pedalaman P3. Setiap tahun pendidik yang menabur bakti di SK Abuan akan berdepan detik cemas sepanjang perjalanan pergi dan pulang dari sekolah ketika musim hujan pada setiap awal tahun, Januari Mei, kadang hingga April, dan akhir tahun, Oktober Desember. Guru-guru dan kaki tangan bukan mengajar sekolah kebangsaan Abuan, sanggup menempuh perjalanan getir sepanjang 23 km laluan balak atau 26 km laluan air. Pepatah ala bisa tegal biasa sesuai untuk guru yang telah lama mengajar, namun bagi guru baharu, pengalaman itu benar-benar mencabar fisikal dan mental. Manakala pada situasi tertentu khususnya banjir besar maka terpaksalah menangguh masuk kerana tiada sesiapapun yang sanggup menghantar atau mengambil. Perjalanan untuk sampai ke SK Abuan atau ke Jetiselan melalui sungai biasanya mengambil masa selama 2 jam dari kampung Abuan ke Jetiselan, manakala dari Jetiselan ke kampung Abuan pula mengambil masa hampir 4 hingga 5 jam. Jika di musim kemarau pula air sungai menjadi cetek menyebabkan perjalanan ke Jetiselan mengambil masa hampir sehari penuh, manakala perjalanan dari Jetiselan ke kampung Abuan pula hampir 2 hari. Ini terjadi karena banyak waktu terbuang hanya untuk menarik atau mengheret perahu sepanjang sungai yang mana dasar perahunya menyangkut di pasir sungai. Semasa dalam perjalanan ke SK Abuan dari Jetiselan, guru-guru dan kaki tangan bukan mengajar, ada kalanya turun dan berjalan kaki di tebing sungai karena bertembung dengan jeram yang deras. Ada sesetengah tebing jeram yang dilalui itu sangat tinggi dan semak samun. Keadaan ini terpaksa dilalui supaya perahu jadi ringan dan juga mengelak kemungkinan risiko perahu karam dipukul ombak jeram. Kebiasaannya kaki tangan sekolah akan bergerak secara beramai-ramai sehingga memerlukan 3 buah perahu bagi mengelakkan kejadian yang tidak diingini berlaku. Hal ini karena pertama, perlu ramai rakan untuk membantu menarik perahu terutamanya di jeram Ponindakan yang merupakan mini air terjun setinggi 4-5 kaki. Juga untuk saling berjaga-jaga kemungkinan insiden seperti engine bot perahu rosak atau karam. Jeram mantop. Jeram ini laluannya kecil di celah-celah bebatuan di bahagian sebelah tebing, namun jika airnya besar maka dengan mud dilepasi, namun jika airnya surut perahu terpaksa ditarik atau ditunda untuk melepasinya. Jeram puk. Jeram ini airnya deras, selalunya penumpang perahu terpaksa turun untuk menarik perahu mengikut laluan yang kecil, jika tidak engine perahu akan tersangkut di celah batu. Ketika air besar laluan ini dengan mudah dilalui. Jeram masuk. Tinggi jeram ini lebih kurang dalam 2 meter dan jaraknya adalah 31,3 meter. Biasanya di jeram ini perlu hati-hati jika tidak perahu boleh tersadai di batu atau pecah terhempas di batu. Jeram nangoh. Jeram ini tinggi lebih kurang 2 meter atau lebih dan jarak atau jauh jeramnya lebih kurang dalam 40 meter. Laluannya pula berliku, dan ini sangat berisiko perahu terhempas di batu dipukul ombak. Selalunya ketika sama ada naik atau menuruni jeram ini, terutama pada musim air sungai itu besar, penumpang akan turun dan berjalan kaki di tebing jeram tersebut. Laluan di tebing itu pula licin, ada akar kayu yang besar dan batu berlumut. Jeram Tungani. Jarak 19 meter dengan ketinggian lebih kurang 1,5 meter. Biasa pemandu bot akan melacakkan perahunya untuk naik, namun jika air sangat tuhur maka terpaksalah penumpang turun untuk menarik atau menunda perahu itu naik ke atas. Jika menuruni jeram itu pula kenalah hati-hati agar jangan terlanggar bongkahan batu di bahagian bawah jeram, jika tidak perahu akan pecah dan boleh menyebabkan kemalangan. Jeram Lugoh.
Jeram ini berhampiran dengan jeram Nango, airnya deras. Di jeram ini penumpang ada kalanya terpaksa turun, terutama ketika naik. Ketika turun jeram penumpang biasanya jarang diturunkan, kecuali jika muatan terlalu banyak maka sebahagian akan turun. Laluan di tebingnya pula semak dan tebingnya curam, boleh mencederakan diri jika tidak hati-hati melaluinya. Jeram Popokuon. Jeram ini tinggi lebih kurang 2 meter atau lebih dan jarak atau jauh jeramnya lebih kurang dalam 67 meter. Jeram ini airnya deras dan terletak di selekoh sungai. Selalunya penumpang perahu terpaksa turun untuk membantu menarik perahu mengikut laluan yang betul, jika tidak perahu atau engine perahu akan tersangkut di celah batu atau terhempas di batu. Ketika air besar laluan ini mudah dilalui cuma agak deraslah. Jeram Patau. Jeram ini tingginya dianggarkan hampir 3 meter dan jaraknya lebih kurang 40 meter. Airnya juga deras, ketika banjir besar jeram ini mudah dilalui namun tidak mudah ketika air tidak terlalu besar. Penumpang selalunya akan turun di bebatuan jeram itu dan membantu menarik perahu menaiki jeram tersebut. Jeram Ogaras. Jeram ini disebut Ogaras disebabkan jaraknya hampir 100 meter dengan ketinggiannya lebih 4 meter. Sudah tentu airnya amat deras. Sungguh pun ianya kelihatan luas namun kecekapan pemandu perahu sangatlah penting bagi mengelak perahu karam. Pada waktu air tuhur, pula para penumpang akan turun untuk menarik perahu, jika tidak perahu akan tersangkut di batu dan susah bergerak. Jeram Moroitomon. Jeram ini pula, ada 2 bongkah batu panjang yang merentangi sungai. Terfikir bagaimana melaluinya? Ya, bersyukur sebab jeramnya tidak seperti jeram di Ponindakan. Untuk melalui jeram ini, perahu akan menyelip di celah-celah batu tersebut, lalu ditarik, ditolak dan disuruh naik, sukarkan. Kalau turun tuh jeram senanglah sikit, kita tolak saja perahu itu, ke bawah. Jarak atau jauh jeram ini, lebih kurang 19 meter dan tinggi diperkirakan sekitar 3 hingga 4 meter. Jeram Ponindakan. Jeram ini adalah jeram yang paling terkenal dan ramai yang mengeluh mengenainya. Tingginya hampir 3 meter dan sangat curam. Jarak untuk menarik perahu itu naik pula lebih kurang 20 meter jauhnya. Cara untuk naikkan perahu ke atas pula adalah dengan meletakkan bambu dan kayu sebagai alas di tebing, kemudian perahu ditolak ramai-ramai. Seperti gambar-gambar dan video yang dipaparkan itu, begitulah situasinya. Ya, sudah tentu penat kan, itulah yang menyebabkan sehingga ada yang ambil masa 3 hingga 4 jam lebih baru sampai ke Abuan tuh. Jeram Sumonsot. Airnya deras, pemandu mahir amat diperlukan, jika tidak perahu boleh karam.
Sebabnya jeram ini sesuai namanya summon shot yang bermaksud sangat menentang, jika kalah melawannya air boleh masuk perahu dan karam. Jeram Monsolulung. Jeram ini terletak berhampiran dengan jeram Opidot. Di jeram ini penumpang selalunya akan turun terutama ketika air sungai itu besar. Laluan di tebingnya pula licin, manakala laluan di sebelah atas itu pula tebing yang curam. Oleh itu, kenalah berhati-hati agar tidak jatuh ke air ketika menaiki perahu. Jeram Opidot. Jeram ini disebut Opidot karena batu-batunya yang rapat atau tepatnya laluan sempit. Laluan ini amat sukar dilalui ketika air tubur dan sangat berbahaya ketika air sederhana besar. Biasanya kena tarik perahulah. Pernah beberapa tahun yang dahulu ada kejadian perahu karam yang melibatkan beberapa orang guru sekolah kebangsaan Abuan karena perahu yang mereka naiki terlanggar kayu dan beberapa harta benda dan perbelanjaan mereka hilang dihanyut air deras. Syukur semuanya selamat. Jambatan konkrit Lingkabau ada kala menyukarkan laluan seperti yang Anda lihat ini, malahan pernah keadaan di mana perahu terpaksa ditunda untuk melewati jambatan ini yang mana air sungai hampir mencecah dasar jambatan tersebut. Jeti Selan. Disinilah, guru-guru dan kaki tangan bukan mengajar SK Abuan, serta petugas klinik kesehatan dan penduduk kampung meletakkan kendaraan mereka. Berderetan kendaraan mereka letakkan di sini terutamanya ketika laluan darat tidak dapat dilalui. Berminggu-minggu tanpa pengawasan pemilik. Anda tentu pahamkan perasaan itu. Ya, bukan tak beralasan tuh sebab ada pengalamanlah yang membuat guru-guru risau. Jeti Selan adalah laluan umum selalu digunakan oleh penduduk untuk ke kebun dan menghantar anak-anak ke sekolah di SK Lingkabau. Demikianlah kisah kesukaran guru-guru dan kaki tangan bukan mengajar keluar masuk ke Abuan melalui sungai. Dalam usaha merealisasikan harapan ibu bapak masyarakat kampung Abuan terhadap pendidikan anak-anak mereka, guru-guru SK Abuan meletakkan tanggung jawab dan amanah yang digalas sebagai keutamaan. Bagi mereka, ilmu perlu disampaikan walau segetir mana cabaran dihadapi kerana hak murid di pedalaman yang begitu dahagakan ilmu pengetahuan, harus dipenuhi.